Barangan ini dikenakan cukai jualan pada kadar 10% kerana dilongkukkan bersama barang makanan mewah seperti di bawah. Crustaceans, rock lobster, lobster, crab, Norway lobster, cold water shrimps and prawn, other shrimps and prawn, other crustaceans. Mollus ialah oyster, scallop, mussels, cuttlefish and squid, clams, cockles, eggshell, abalone, other mollus. Yang molas. Sorry, my pronunciation not very good. Molas. Molas. Saya baru tahu bahawa saya ingat ini semua barang mewah, tapi nampaknya ada banyak juga yang bukan mewah yang digunakan untuk nasi kandar dan char kway teow. So saya kena buat satu pengakuan di sini, saya memang suka makan char kway teow dan nasi kandar. So dipersoalkan mengapa kenakan SST 10% untuk makanan yang diminati orang ramai seperti char kway teow dan nasi kandar. Ini kerana saya ingat ini adalah semua barang mewah, tapi nampaknya juga diimport untuk makanan seperti ini. So oleh kerana kerajaan hendak mengenakan cukai SST 10% ke atas barang mewah seperti abalone, maka semua makanan laut lain yang digunakan oleh golongan berpendapatan sederhana dan rendah dan dilongkukkan dalam kumpulan yang sama juga dikenakan cukai SST 10%. Demi membolehkan makanan laut yang digunakan oleh orang berpendapatan sederhana dan rendah juga boleh menikmatinya tanpa cukai SST, maka saya sebagai Menteri Kewangan akan mengarahkan Jabatan Custom di Raja Malaysia untuk mengecualikan semua makanan laut di atas daripada bayaran SST 10%. Peniaga tidak perlu mengenakan atau membayar cukai SST 10% kerana arahan menteri ini akan dilaksanakan dengan segera. Kementerian Kewangan Malaysia sedia menerima cadangan daripada orang awam untuk penambahbaikan pelaksanaan cukai jualan dan cukai perkhidmatan SST. Orang ramai boleh menghubungi Jabatan Custom di Raja Malaysia sekiranya memerlukan penjelasan. I tell you, do you know what is Norway lobster, rock lobster, lobster crab? You don't know. So when I saw this, I thought everything here all mewah. So just hantam SST 10%. Means lobsters and all don't have SST as well? So this one, they won't have, because they are under the same group. But of course, we will see whether we can do it in future. So for the time being, in order not to create any confusion, we exempt. But later in future, when we do the review, we may see whether we can take it out and impose the SST for this abalone and all that. But I mean, for the time being, just for clarity, like, you're just taking out here, taking out there, people are very confused. Already confused enough, really. So let's do it one shot, and the remainder where we want to impose the SST for luxury items, we post it later. Okay, so this will create a confusion, and all those who are worried about their char kway teow going up, their nasi kandar going up, don't worry, this one is exempted. So kita akan minta bahawa jangan kutip atau kenakan itu 10% SST. Kita masih boleh makan dengan harga yang sama. Termasuk saya.